Let's count. Count apple. 1. O-N-E. 1. Count ball. It's 2. T-W-O. Count flowers. It's 3. T-H-R-E-E. 3. Count star. 4. F-O-U-R. 4. Count rabbit. It's 5. F-I-V-E. 5. Count birds. It's 6. S-I-X. 6. Count insects. It's 7. S-E-V-E-N. 7. Count ice cream. It's 8. E-I-G-H-T. 8. Count umbrella. It's 9. N-I-N-E. 9. Count insect. It's 10. T-E-N. 10. Let's count. 1. It's 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9.